Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang kepada tuan-tuan dan perempuan. Terlebih dahulu saya mohon maaf di atas kelewatan yang berlaku. Ada sedikit teknikal yang berlaku. Apa khabar kepada tuan-tuan dan perempuan, selamat datang. Dan juga selamat petang kepada ibu terutamanya. Dan juga guru. Dua golongan ataupun insan yang cukup istimewa yang kita patut adreskan kepada anda, sebab anda merupakan individu yang terlibat secara langsung dalam pendidikan anak-anak kita. Dan ya, memang betul ada lagi, ada bapa pun ada ya, tapi apa yang kita nak ceritakan tentang ibu dan juga guru, apakah kekangan, cabaran yang berlaku sekarang ini. Izinkan saya kenalkan diri saya dulu, lupa pula. Saya Cikgu Azra sampai bila, ataupun singkatannya KASBi. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, kepakaran kita adalah dalam membantu ibu, membantu guru, terutamanya mereka yang mempunyai anak yang sekarang ni tengah kusut, tengah serabut, tengah kurang motivasi, lemau ya, dalam keadaan pandemik yang berlaku, endemik sekarang ini. Okay. Kenapa boleh jadi macam ni tuan-tuan dan perempuan? Sebab dalam keadaan mereka tidak pergi ke sekolah, satu atribut yang cukup penting dah hilang dalam kehidupan mereka. Apakah atribut tersebut? Atribut kawan. Satu kajian yang dilakukan oleh Dr. Zailah daripada Pecarah Cemelang, daripada Maktab Pendidikan Guru ya, di Raja Malewa di Seremban, nyatakan bahawa nombor satu hasil kajian beliau tentang kenapa anak-anak kita pergi ke sekolah, nombor satunya ialah sebab kawan. Yes, betul, ada yang pergi sekolah sebab apa, nak belajar sebagainya, tetapi tarikan utama sekali adalah kawan. Apabila ada kawan, dia jadi bersemangat, dia jadi lebih teruja apabila berada dalam environment sekolah tersebut. Tetapi apabila berlakunya PDPR, semua orang belajar di rumah, atribut tersebut, ya, atribut kawan tersebut hilang daripada pandangan. Mungkin mereka berjumpa dalam alam maya untuk berchit-chat ataupun untuk main game dan sebagainya. Tetapi sebenar-benarnya kawan dalam erti kata pendidikan ini, kita kena pastikan mereka sentiasa fokus dalam pendidikan. Tuan-tuan dan perempuan, atribut kawan ni kita perlu bawa balik. Kita perlu panggil balik. Kita perlu wujudkan balik suasana mereka berkawan. Tuan-tuan dan perempuan yang saya kasih sekalian, apabila anak kita berkawan, sedia maklum, rahsia lebih banyak diketahui daripada kawan daripada kita. Sebab itu kadang-kadang kita kena baik dengan kawan dia, kawan anak kita, kawan anak murid kita, ya, kawan-kawannya, untuk mengetahui sesuatu perkara. Sebab apa? Banyak rahsia di dalam poket kawan-kawan mereka. Baiklah, untuk mengetahui tuan-tuan, apa yang kita bantu sebenarnya apabila ada pelajar ataupun anak-anak kita lemau sebagainya. Tuan-tuan dan perempuan yang saya kasihi sekalian, kita mempunyai satu program yang kita namakan sebagai Program Pementoran Digital PDPR, ataupun untuk mereka kembali ke pangkuan, ke landasan yang sewajarnya. Okey, kita namakan sebagai Program Pementoran Digital KASBX ya. Apa yang kita buat dalam program tersebut ialah semata-mata untuk memastikan anak-anak kita sentiasa fokus ya dengan pendidikan ya, selaras dengan falsafah pendidikan kebangsaan yang kita, bagi guru mungkin tak ada masalah ya, pernah dengar tentang falsafah ini. Mungkin bagi seorang ibu, falsafah dah lama dah tuan-tuan puan, dah lama dah. Okey, baiklah. Jadi saya suka untuk mengingatkan kembali apa yang kita bincang sebelah petang semalam. Anak-anak kita ni tuan-tuan puan, in fact termasuk diri kita, perlu dipantau secara lebih kerap. Okey, biar mereka melakukan kesalahan di depan mata kita, supaya kita dapat tegur, supaya kita dapat pulihkan apakah kesilapan yang dilakukan. dan kita kena buat secara, itulah istilah dia, pementoran, ya. Ada orang yang akan guide, ada orang yang akan menjadi pemberitahu, menjadi seorang rakan, menjadi seorang guru, menjadi seorang incredible hak. Tuan-tuan dan puan, anak-anak kita ni ya, perlu dibimbing secara berterusan, dan bimbingan secara berterusan itulah yang kita namakan sebagai pementoran. So macam mana sebenarnya nak mulakan? Mulakan dengan tajuk yang kita bincangkan pada hari ini. Apakah cita-cita anak kita? Apakah cita-cita anak kita sebenarnya, tuan-tuan dan puan? Alright? Apakah cita-cita yang mereka kalau kita tanyalah kan, agak-agak apa? Apakah cita-cita anak kita? Pernah tuan-tuan puan tanya? Okay. Semalam kita ada kongsikan tentang ada yang entahlah mak, ada yang rasanya, ada yang juga memang dengan kondifernya memberitahu tentang cita-cita. Tuan-tuan dan puan yang saya kasih sekalian, apabila kita bertanyakan tentang soalan ini, apakah cita-cita ini, ini benda serius tuan-tuan dan puan, benda serius. Sebab di sekolah ya, ada mungkin ada sekolah yang memberikan perhatian yang khusus tentang cita-cita ini. Very simple ya tuan-tuan dan puan. Kenapa kita buat satu-satu perkara? Kenapa kita akan buat sesuatu perkara tersebut bersungguh-sungguh? Kenapa ada orang hanya buat sekadar kena buat sebab disuruh buat? Ada orang langsung tak buat. Kenapa? Apa yang drive dia untuk melakukan sesuatu? Apakah yang drive dia? Alright? Itu antara apa yang kita kongsikan sebenarnya untuk tuan-tuan dan puan dalam sesi ini. Kita suka untuk memberitahu tentang pentingnya cita-cita tersebut. Ya, amat penting. Baik, jadi tuan-tuan dan puan yang saya kasih sekalian, apabila kita sebut tentang cita-cita, macam mana sebenarnya nak tanya cita-cita anak kita? Itu ada kita huraikan dalam buku ini sebenarnya. Tapi pada petang ini, apa yang saya akan mulakan ialah nak bagi sedikit pencetus. Nak bagi sedikit cita macam mana nak start, kan? Tanya je lah, tuan-tuan tanya. Tanya anak kita, tanya anak murid kita, cita-cita, cikgu nak tanya sikit lah. Okay, apa cita-cita kamu? Okay, apakah cita-cita kamu? Ataupun tuan-tuan puan boleh buat dalam bentuk yang lebih tertutup. Tertutup dari segi apa? Dari segi, alah kan sekarang ni PDPR, kita tak boleh tanya, call dia terus, tak ada masalah. Tetapi saya nak bagi tip dia macam ni. Alright, suruh dia tulis. Kalau ramai-ramai kan, dalam satu waktu tu mungkin kita perkatakan tentang apa PDPR subjek tertentu. Ambil masa sedikit tanya. Okey, saya nak semua sekali hantar kepada saya secara personal. Okey, apakah, dengar, apakah cita-cita awak? Okey, yang pertama. Yang kedua, okey, apabila dia dah tulis cita-cita awak, bagi tahu 3 sebab kenapa awak pilih cita-cita tersebut. Saya mulakan itu sebagai memberikan panduan yang ringkas kepada tuan-tuan dan puan. In fact, sebenarnya kita ada satu program yang kita namakan sebagai Program Bangkit. Program Bangkit ni akan berlangsung insya-Allah pada bulan 9 nanti. Kita akan huraikan secara personal, walaupun dia ramai-ramai, tapi secara personal kita akan beri panduan, okey, macam mana nak start. Kalau anda belum lagi dapatkan dia punya macam mana kita nak lakukan, okey, apa kata tuan-tuan cuba dapatkan buku ini dulu untuk kita terangkan bagaimana sebenarnya yang kita lakukan. Okey, so sekali lagi, mulakan dengan tanya apakah cita-cita. Okey, kita anggap dia ada cita-cita lah, kita anggap dia ada cita-cita. Baik, apabila dia dah ada cita-cita, dia akan tulis. Kemudian apabila dah tulis, lepas tu kita minta, okay, apakah sebab, apakah tiga sebab kenapa awak nak jadi apa yang awak cita-citakan tu. Suruh dia tulis. Perkara ini tuan-tuan dan puan, kita nak mengajak anak kita berfikir. Okey, berfikir ni tuan-tuan dan puan. Ramai, ya, ramai. Ini mungkin saya lah, yang saya. Yang kurang berfikirlah tuan-tuan dan puan anak kita ni. Kurang fikir sangat. Semua contoh paling mudah lah. Apabila kita tanyakan sesuatu, paling mudah lah, ya, dekat rumah. Tanya sesuatu. Nampak tak handphone Papa? Entah. Perkataan entah tu begitu cepat keluar daripada mulut tanpa ada satu sifat ataupun sikap yang kita huraikan secara khusus bahagian pertama dalam buku ini. Apakah bahagian pertama tersebut? Tentang adab. Ya? Entah tu cepat sangat kalau tuan-tuan perasan lah kan. Okey. Tapi bukan semualah. Mungkin anak tuan puan mungkin lebih beradab, ya. Okey, cara jalan pun mungkin menghormati ibu bapa, which is alhamdulillah. Tetapi saya nak cerita yang cepat sangat respon entah. Okey, lepas tu mana ni tadi atas buku atas meja ni buku ni dengan pantas entah. Tolonglah cari. Entahlah mak, tak nampaklah. Ha. Bahagian pertama dalam buku ni kita cerita tentang adab, ya. Kalaulah saya boleh tanya pada tuan-tuan puan lah, dari skala 1 hingga 10, ya, 1 hingga 10 adab anak kita di tingkatan yang keberapa, ataupun mungkin tuan-tuan puan sebagai seorang guru, adab anak murid kita di tahap yang keberapa? 1 hingga 10. 1 tu maksudnya tak beradab lah, ya, ataupun ada sikit adab. 10 tu memang bagus, memang syariah compliance lah, cik, wah, lebih kurang macam tu. Okay, maksudnya mereka sentiasa beradab, mereka jaga tingkah laku, mereka apabila dapat mesej daripada guru cepat jadi balas, terima kasih cikgu. Mereka apabila berada dalam PDPR, apabila cikgu tanya sesuatu dengan pantas dia menjawab. Okey, apabila disuruh buat sesuatu, menulis ke komen apa semua dengan pantas dia akan tulis. Apabila ibu panggil on the spot, apa saja dia buat ketika itu dia berhenti. Sebab apa? Sebab ibu yang panggil. Itu belum lagi cerita Allah yang panggil, ya. Ha, bayangkan kalau itulah keadaannya, tuan-tuan puan boleh bagi 10 lah, ya. Jadi sekali lagi saya tanya, skala 1 hingga 10. Berapakah angka yang dimiliki oleh anak kita ataupun anak murid kita? Tuan-tuan dan puan yang saya kasih sekalian, itulah perkara pokok yang kita bincangkan dalam buku ini tentang adab. Bahagian pertama. Bahagian kedua, bahagian ketiga, bahagian keempat dah masuk bahagian lebih kepada sikap dan juga strategi. Yang pertama ialah adab lah. Adab dengan sikap ni bagi saya maksudnya hampir sama, ya, maksud hampir sama, tetapi pentingnya adab ni sebab apa? Rasulullah SAW mengajar adab hampir 30 tahun. Adab saja 30 tahun berbanding ilmu. Sebab ilmu ni boleh cari, ilmu ni boleh kita dapat, ilmu ni boleh dipraktikkan. Tetapi apabila sebut pasal adab, ia bukan satu perkara yang main-main. Apabila kita sebut pasal adab, ia melibatkan adakah kita telah pun memberi sumbangan yang terbaik untuk keturunan kita dan juga untuk negara kita. Tuan-tuan dan puan yang saya kasih sekalian, ya, apakah cita-cita yang anak kita akan sebut? Itu perkara utama. Right? Itu perkara utama. Sebagai contoh, apabila kita bertanya tentang cita-cita, ada 3 tahap jawapan yang mungkin kita dengar. Yang pertama sekali, tahlah cikgu. Tak fikir lagi. Yang kedua, saya rasanya semalam kita ada kongsi, rasanya jadi pilot lah. Pilot ni best lah. Boleh naik ke Petobang. Ha, itu je dia fikir. Best. Yang ketiga, dia boleh huraikan dengan mungkin panjang lebar ataupun tak panjang lebar pun, tapi dia ada sebab kenapa dia nak capai cita-cita tersebut. Baik. apakah keadaan anak kita ataupun anak murid kita dari segi jawapan yang diberikan. Okey. Tuan perempuan yang saya kasih sekalian, tak kisahlah tuan perempuan mungkin sebagai seorang ibu, mungkin sebagai seorang guru, mungkin sebagai seorang bapa, mungkin sebagai seorang kakak kepada adik kita, mungkin sebagai seorang pakcik kepada anak buah kita, mungkin juga sebagai seorang biasa-biasa, mungkin juga pemimpin masyarakat. Perkara yang cukup penting apabila kita meletakkan sesuatu perkara yang terpenting dalam hidup anak-anak kita dalam bidang pendidikan adalah kenapa dia perlu belajar. Kita sentiasa beria tentang berapa A yang perlu didapat, ya. Kena sentiasa puji tentang apa yang perlu dia buat, ya. Ada tak kita tanya kenapa dia perlu buat benda tu? Kenapa dia perlu dapat A? Kenapa tak boleh lewat apabila menyahut panggilan ibu? Kenapa? Perkataannya kenapa? Adakah cukup untuk kita berikan? Itu pun sebenarnya apa yang saya cerita ni ialah pengalaman saya, ya, pengalaman saya bagaimana untuk melihat kemenjadian anak kita. Sebab kita ni tuan-tuan perempuan, Malaysia ni dah pun akan kita wariskan kepada anak-anak kita. Sudahkah kita memberikan persediaan yang terbaik untuk anak-anak kita? Semudah ataupun sekecil, tanya dia apa cita-citanya. Okey, apakah cita-citanya? Saya suka untuk berkongsi dengan tuan-tuan dan perempuan, ya, satu laman sesawang yang boleh membantu. Saya kira laman sesawang ini baik untuk digunakan sebagai panduan, ya. Laman sesawang ini merupakan laman sesawang yang mengandungi 31 soalan, dan soalan-soalan yang dikemukakan adalah soalan yang very simple, straightforward, ya. Ada dua saja pilihan, sama ada pilihan pertama ataupun pilihan kedua. Dan soalan-soalan ini boleh digunakan sebagai panduan untuk melihat ataupun untuk mengkaji ataupun untuk merasai tentang apa sebenarnya yang dia nak jadi dalam hidup dia. Ini just sebagai panduan, dia bukannya ultimate, tetapi sekurang-kurangnya sebagai pencetus kepada apa sebenarnya cita-cita anak kita. Laman web tersebut juga adalah mungkin ada sedikit kebaratan, tetapi cuba tuan-tuan apabila tuan-tuan lakukan, ya, pengisian jawapan bagi 31 soalan ini, biar anda bersama-sama dengan anak anda ataupun anak murid anda buat sama-sama, tetapi jangan pengaruhi dia, right? Jangan pengaruhi dia, dan sentiasa berpesan, okay, take your time. 31 soalan ni mungkin ada seperti kata banyak, mungkin ada yang sikit, it's okay, no problem. Tetapi penting untuk bagi tahu kepada dia bahawa kena relax, tenang. Orang yang tenang sentiasa menang. Itu guru saya cakap. Okey, orang yang tenang sentiasa menang. Relax je. Kalau waktu tu dia tengah marah, dia tengah tension, dia tengah dalam mood yang tak betul, tolong jangan buat. Relax je. Masa yang relax, cari masa yang senggang, ya. Okay, dan buat soalan ni, right? 31 soalan yang dikemukakan. Dan saya suka tuan-tuan puan untuk share dalam kita punya Telegram channel, ya, supaya kita dapat berkongsi. Saya bukanlah nak kata manusia yang ataupun orang yang banyak ilmu, tak, tetapi inilah yang saya buat dalam program pementoran yang kita laksanakan, program pementoran digital KASBX, ya. Dan dalam buku ni tak ada. Dalam buku ni lebih kepada teori dan praktikal. Tapi tak apalah, nanti saya bagilah juga link ya, dan saya masukkan. Sebab buku ni adalah buku pre-order. Sekarang ni masih pre-order sebab kita akan lancarkan. Maksudnya dia ongoing ya. Kita masih siapkan bahagian-bahagian tertentu dalam buku ini supaya tuan-tuan puan meet the expectation yang tuan-tuan puan jangkakan ya. Jadi website ini tuan-tuan puan boleh pergi apabila tuan-tuan puan join kita ya, join Telegram kita. Ini kalau saya boleh share Telegram kita. Alright. Ni join kita punya website cikguazra.com. Okey, apabila tuan-tuan puan join kita punya Telegram melalui website kita ya, dia Telegram channel, tetapi kena masuk melalui website kita, dan kita akan bagi link ataupun ada kemudahan untuk masuk ke dalam Telegram channel kita. Dan dalam Telegram channel tersebut kita akan beri akses kepada tuan-tuan perempuan untuk mendapatkan link tersebut ya. Tuan-tuan perempuan, soalan yang ditanya ini akan insya-Allah akan membantu, terutamanya anak-anak kita yang kata entah tak tahu nak jadi apa, entah tak terfikir lagi lah, ataupun rasa-rasanya nak jadi ni. Biar dia buat soalan ini, ada 31 soalan, dan saya kira insya-Allah dapat membantu. Apabila tuan-tuan puan dapat, dia ada dua bahagian result dia. Yang pertama ialah beberapa pilihan tentang cita-cita, apa yang dia boleh jadi. Tetapi sekali lagi, itu bukan ultimate. Itu hanya cadangan, tetapi sesuai dengan hasil daripada soalan-soalan yang dikemukakan. Dia berkaitan dengan pendirian dia, cara dia berfikir, bagaimana, dan merujuk kepada perkara-perkara tersebut menjuruskan dia ingin menjadi beberapa jawatan ataupun beberapa pilihan cita-cita yang dia boleh pilih. Dan saya suka tuan-tuan puan share dengan kita dalam Telegram channel kita supaya kita dapat bantu tuan-tuan perempuan ya, untuk kita sama-sama cari tune yang mana satu, ataupun mungkin kena ubah sikit dan sebagainya. Alright? Okay. Dan bahagian yang kedua, dia ada macam satu sarang laba-laba. InsyaAllah esok saya akan kongsikan sikitlah dia punya paparan dia. Dia punya paparan. Dan saya juga akan kongsikan, kalau tuan-tuan ada yang share, saya boleh elaborate dengan lebih. Saya akan ambil satu sebagai contoh ataupun dua sebagai contoh, dan kita elaborate petang esok. 5 suku petang setiap Isnin hingga Khamis kita ada program inilah yang kita namakan sebagai Misi Save Anak Kita. Anak kita pewaris keturunan bangsa kita, dan mereka juga merupakan pewaris negara. Manakala pada hari kita last setiap hari ya, 5 suku terlast setiap hari. Cuma pada hari tadi saya bagi tahu Isnin hingga Khamis. Hari Jumaat, hari Sabtu, hari Ahad, apa yang ada? Jumaat, Sabtu, Ahad kita ada satu program baru. InsyaAllah kita akan lancarkan esok. Kita namakan sebagai Jom Tanya Cikgu Azra ya. Dan saya suka mengambil kesempatan pada petang ini supaya tuan-tuan puan join. Okay, join kita. Alright, join kita dalam Telegram channel kita, di mana seperti yang tertera kat bawah ini. Okay, join Telegram kita, dan kita bagi hadiah tadi, nampak kan hadiah tadi. Dan website kita ialah cikguazra.com. Alright, cikguazra.com. Dan apabila anda masuk saja dalam Telegram tersebut, kita akan sediakan link tentang kerjaya yang boleh tuan-tuan perempuan dapatkan, terokai bersama untuk hasil ini nanti demi anak kita. 31 soalan, dan saya nak tuan-tuan perempuan share ya, share saja tuan-tuan perempuan, share je supaya lebih. Kalau tak nak share secara grup, share secara personal, tak ada masalah. Masuk saja dalam Telegram kita tu, kan ada nama saya di situ, hantar saja. InsyaAllah kita cuba bantu ya. Dan link tersebut akan kita berikan pada petang ini. Right? Okey, ada dua bahagian. Satu adalah beberapa pilihan cita-cita yang sesuai dengan apa yang di key inkan oleh anak kita. Dan satu lagi dia dalam bentuk macam sarang laba-laba, meliputi tentang sosial, meliputi tentang spiritual, meliputi tentang ada 5 ataupun 6 aspek gitu. Daripada situ kita akan tengok bagaimana kita dapat bantu dengan lebih baik lagi dengan anak tentera perempuan ataupun anak murid tentera perempuan. Saya Cikgu Azra sampai bila ataupun KASBi mengundur diri, memohon ampun dan maaf jika ada kekurangan dan di atas kelewatan yang berlaku sebentar tadi. Saya harap tuan-tuan puan dapat sesuatu pada petang ini dan saya doakan anda tuan-tuan dan puan diberikan keberkatan dalam hidup, diberikan kesihatan yang baik dalam hidup, diberikan kejayaan, melihat kejayaan tuan-tuan dan puan, melihat kejayaan anak-anak tuan-tuan dan puan sebagai penerus bangsa keturunan kita dan sebagai pewaris negara kita, anak-anak kita ini diberikan apa lagi? Kekayaan, diberikan juga kebahagiaan dalam hidup tuan-tuan dan puan. Saya Cikgu Azra sampai bila mengundur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi insya-Allah esok 5 suku petang. Bye.